Assalamualaikum. So hari ni saya bersama dengan Abang Zarif. Abang Zarif itu malu. Okay. So hari ni saya nak tukar ni lah, balancing. Balancer ke balancing? Balancer. Bukan balancing ya, balancer. Dekat handle kita, handlebar kita tu. Dan saya nak gam sedikit pin lah dekat kita punya fairing. Sebab hari tu saya masukkan patah. So itulah, jom kita saksikan. Okay, ni yang patah tu. Ni satu. So, saya dah gam balik, harap kuat lah. Okay. Yang ini satu. So hati tu terasa seperti dipatahi bila tengok cover set dipatah. Saya tak suka sebenarnya patah-patah ni. Okay, kita tunggu dia kering. Okay, sekarang kita nak buka dia punya balancer yang ori ni. Tak tahu lah, susah sikit buka ni. 2000 years later. Okay, setelah berapa tahun, akhirnya terbuka juga benda ni. Ini dia punya depan dia. Okay, so nak tarik dia punya dalam ni, kasi kita keluar. Okay, kita tunggu je lah. Saya pun malas nak buat time slap lah, apa benda lah. Sebab saya noob. Bila noob ni, korang akan tengok lama video ni. Okay. Okay, cara dia nak buka benda ni, kita kena tarik. Okay, tarik. Okay. So ni lebihan skru ni pun dah tak guna. So kita buka dekat belah sini. Kita biasa skru sikit untuk tarik. Tarik sekuat hati, tarik. Okay, ni hasil dia. Okay, kita proceed ke pemasangan. Ni balancer yang baru untuk kita masukkan dalam tu. So make sure semua ada lah untuk kita masukkan. Make sure kita try ketatkan sikit supaya dia jangan terlalu longgar. Okay, ketatkan sikit. Tapi jangan sampai dia terbuka lah dia punya ni. Kalau terlalu ketat, dia akan jadi susah balik kita. Okay, kita masuk. Okay, dia dah longgar sikit tadi. Sampai dia Alamak, saya ada buat kesilapan teknikal. Benda ni dah termasuk. So benda ni dah terbuka. Jadi masalah untuk kita masukkan, takkan kita nak ketuk. Sayang. Tu ialah sayang lah. Tapi boleh. Kita buat. Tu masalah. Kita buat benda ni. Pause dulu. Nanti dah boleh ikat baru kamu ni. Ini basi. Okay, ini bila kita skru dia akan terbuka. Dia akan mengunci kat dalam ni. Okay, dia akan mengunci. Ni dia akan terbuka, dia akan mengunci. So tugas kita ketatkan dia. Mestilah kita yang kena ketatkan dia kan. Tak ada malaikat langit ketujuh yang akan turun mengetatkan. Try lagi. Tak boleh lagi. Innalillah lah kita. Sebenarnya saya menyampah buat kerja rumit-rumit macam ni. Tapi oleh kerana dah beli kan barang. Okey. Nampak gaya dah ketat. Pak. Okey. So, sukses. Macam ni lah, tak susah pun buat kerja tu. So sebelah sana pun cara dia sama. Okay, nanti kita proceed ke belah sana. Okay, sekarang pusing. Kita tunjuk yang senang-senang supaya Allah, supaya kita jangan stres. Semua kena ke set ni. Selalu nak gah nampak RCB kan. Saya tak ada nak gagah sangat. Sebab orang gagah ni, hobi kami mahal ni.
Barang kena rembat. Alah, cerita orang Melayu sekarang. Suka sangat rembat. Okey. Settle. Okay, kita tengok sini dah pasang. Belah sini pun dah pasang. Amat mudah, tak susah pun buat kerja ni. Sombong amat. Okey. Okay, korang boleh cuba. Okey, nanti saya nak pasang fairing semualah. Okey, selesai sudah kita punya pemasangan hari ni. Okey, Abang Zari dengan Abang Farhan pun dah barai. So ini motor. Okey, motor sudah siap. So itu je lah perkongsian daripada saya. Okey, Assalamualaikum.